Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya Cikgu Nur Hashimah binti Muhammad dari SMK Perempuan Seri Aman Petaling Jaya, Selangor. Okey, murid-murid. Murid-murid telah menyelesaikan kerja rumah di Google Classroom yang telah diberikan oleh guru-guru. Okey, bagus murid-murid. Apakah maklumat yang perlu dimasukkan untuk log masuk ke Google Classroom? Ya, maklumat yang perlu dimasukkan ialah ID pengguna dan kata laluan. Bagaimana murid-murid memasukkan ID pengguna dan kata laluan itu? Ya, betul. Jawapannya ialah dengan menggunakan papan kekunci. Okey, berjumpa lagi kita dalam siri bagi mata pelajaran Sains Komputer. Pada kali ini, kita akan mempelajari standard kandungan 1.3 iaitu pemboleh ubah, pemalar dan jenis data bagi standard pembelajaran 1.3.6 iaitu menulis atau cara untuk memasukkan input dari papan kekunci dan memaparkan output. Di akhir episod ini, murid-murid akan dapat 1. Mengenal pasti perbezaan atau cara yang membenarkan input dimasukkan melalui papan kekunci dan atau cara yang diumpukkan nilai. Yang kedua, menulis atau cara untuk memasukkan input bagi pelbagai jenis data dari papan kekunci dan memaparkan output. Murid-murid, tahukah anda semua terdapat dua kaedah penulisan atau cara untuk masukkan input? Dua kaedah ini ialah kaedah umpukan nilai dan papan kekunci. Melalui kaedah umpukan, pengguna tidak perlu memasukkan input kerana atau cara tersebut telah diberikan nilai awal kepada pemboleh ubah. Bagi atau cara yang menerima input dari papan kekunci pula, pengguna perlu memasukkan input dengan menggunakan papan kekunci. Dalam pengaturcaraan Java, terdapat sistem, kelas sistem. Dalam kelas sistem ini, terdapat dua sinteks yang penting untuk membolehkan input dan output, iaitu system.in dan system.out. Selain dari kelas sistem, kelas scanner mesti digunakan untuk menerima input dari pengguna. Apabila kelas scanner hendak digunakan, murid-murid perlu meletakkan kenyataan import di bahagian header, iaitu di permulaan pernyataan atau cara. Scanner diperlukan untuk membaca input dari papan kekunci. Berikut adalah contoh segmen kod atau cara untuk memasukkan input melalui papan kekunci. Merujuk kepada kod atau cara, baris pertama, import java.util.scanner. Import package java.util.scanner. Untuk menerima input daripada papan kekunci. Kod atau cara baris kedua, scanner input sama dengan new scanner kurungan system.in. Pengisytiharan kelas scanner untuk dapatkan input. Kurungan system.in sama dengan baca input daripada papan kekunci.
barcode atau cara baris ketiga. System.out.print. Kurungan, masukkan nama. System.out. Pengisytiharan untuk memaparkan output. Kod atau cara baris keempat. String nama sama dengan input.nextline. Mengisytiharkan pemboleh ubah jenis data string yang berfungsi untuk menerima input yang dimasukkan menggunakan papan kekunci. Next line sama dengan untuk dapatkan input string yang pengguna telah masukkan. Sekarang, cuba murid-murid bayangkan sekiranya hendak mengisi borang pendaftaran bagi akaun media sosial, contoh facebook.com. Pelbagai maklumat perlu diisi seperti nama, nombor telefon, alamat, umur, jantina dan sebagainya. Maklumat-maklumat ini terdiri daripada pelbagai jenis data, iaitu integer, string, boolean, char, double dan float. Tahukah murid-murid fungsi scanner? Scanner berfungsi untuk mendapatkan input daripada papan kekunci dan memaparkan output bergantung pada jenis data yang digunakan. Sekarang, mari kita lihat contoh penulisan sinteks untuk menerima input berdasarkan jenis data yang berbeza, iaitu jenis data string, double, char dan integer. Bagi jenis data string, sinteks yang digunakan adalah next kurungan atau next line kurungan. Jenis data double menggunakan next double kurungan. Jenis data char pula menggunakan next kurungan dot char at kurungan sifar. Jenis data integer menggunakan next in kurungan. Bagi next kurungan, membaca jenis data string untuk satu perkataan sahaja. Contoh, string nama sama dengan input.next kurungan. Jika pengguna masukkan nama Siti Aisyah, maka satu perkataan Siti sahaja yang diterima. Membaca jenis data string untuk satu baris. Contoh, string nama sama dengan input.nextline kurungan. Semua perkataan yang terdapat satu baris akan diterima. Jika pengguna masukkan Siti Aisyah binti Yusof, maka satu baris string Siti Aisyah binti Yusof yang akan diterima. Jenis data double menggunakan sinteks next double kurungan. Ia membaca jenis data double. Contoh, double yuran sekolah sama dengan input.next double kurungan. Jenis data char menggunakan sinteks next kurungan dot char at kurungan sifar. Membaca jenis data karakter. Contohnya, char grade sama dengan input.next kurungan dot char at kurungan sifar. Jenis data integer menggunakan next in kurungan. Membaca jenis data integer. Contohnya, int bil murid sama dengan input.next in kurungan.
Okey, murid-murid, cikgu harap murid-murid sudah faham tentang memasukkan input dari papan kekunci berdasarkan jenis data. Baiklah, seterusnya kita lihat contoh atau cara yang membenarkan input melalui papan kekunci mengikut jenis data. Untuk pengetahuan murid-murid semua, cikgu menggunakan JDoodle Online Compiler untuk membina atau cara ini. Murid-murid boleh bersedia untuk sama-sama belajar menulis atau cara dengan melayari laman web www.jdoodle.com dan memilih bahasa pengatur caraan Java. Sekarang, murid-murid, mari kita lihat contoh atau cara yang membenarkan input bagi jenis data integer. Cuba murid-murid lihat kod atau cara pada baris pertama, baris keempat dan baris keenam. Apakah yang akan berlaku pada kod atau cara tersebut sekiranya kod atau cara itu tidak ditulis? Bagus murid-murid. Kod atau cara tersebut perlu ditambah dalam atau cara untuk membolehkan atau cara tersebut menerima input daripada papan kekunci. Sekarang, cuba murid-murid lihat pada kod atau cara baris keenam. Adakah kod atau cara tersebut sama bagi semua jenis input berdasarkan jenis data? Tidak, kerana input terdiri daripada pelbagai jenis data yang berbeza. Oleh itu, kod atau cara adalah berbeza mengikut jenis data. Murid-murid boleh merujuk pada baris keenam bagi data jenis integer. Sinteks yang digunakan ialah next in kurungan. Output yang terhasil adalah nombor bulat. Sekarang, mari kita lihat contoh atau cara yang membenarkan input bagi jenis data double. Murid-murid boleh merujuk pada baris keenam. Sinteks yang digunakan ialah next double kurungan. Output yang terhasil merupakan nombor perpuluhan. Sekarang, mari kita lihat contoh atau cara yang membenarkan input bagi jenis data char. Murid-murid boleh merujuk pada baris keenam. Sinteks yang digunakan ialah next kurungan dot char at kurungan sifar. Output yang terhasil ialah aksara tunggal sama ada nombor, huruf dan simbol. Sekarang, mari kita lihat contoh atau cara yang membenarkan input bagi jenis data string, iaitu yang menerima satu baris sahaja. Murid-murid boleh merujuk pada baris keenam. Sinteks yang digunakan ialah next line kurungan. Output yang terhasil terdiri daripada satu rentetan atau gabungan aksara. Sekarang, mari kita lihat contoh atau cara yang membenarkan input data jenis string, iaitu yang menerima satu perkataan sahaja. Murid-murid boleh merujuk pada baris keenam. Sinteks yang digunakan ialah next kurungan. Output yang terhasil terdiri daripada satu rentetan atau gabungan aksara.
Berikut merupakan perbezaan antara penggunaan next kurungan dan next line kurungan. Terdapat tiga perbezaan penerimaan input jenis data string yang melibatkan sintaks next kurungan dan next line kurungan. Perbezaan yang pertama ialah bagi next kurungan menerima input satu perkataan sahaja. Bagi next line kurungan, ia menerima input dalam satu baris perkataan. Perbezaan yang kedua ialah bagi next kurungan membaca input sehingga ruang kosong atau space sahaja. Bagi next line kurungan, ia membaca input termasuk ruang kosong sehinggalah pengguna menekan butang enter. Perbezaan yang ketiga pula ialah next kurungan tidak mempunyai keupayaan untuk membaca perkataan yang mengandungi ruang kosong atau space. Bagi next line kurungan, ia berupaya untuk membaca perkataan bersama ruang kosong. Sekarang, murid-murid perhatikan output yang terhasil daripada kedua-dua sintaks. Output next line. Perhatikan apabila input yang dimasukkan mempunyai beberapa patah perkataan termasuk ruang kosong atau space bar, output yang terhasil adalah paparan semua perkataan yang telah diinputkan. Okey, bagi output next kurungan, cuba murid-murid perhatikan pula. Apabila satu perkataan dimasukkan dan pengguna ingin memasukkan perkataan yang lain, sistem akan terus memaparkan output yang hanya mengandungi satu patah perkataan sahaja. Seterusnya, murid-murid, mari kita lihat perbezaan di antara atau cara yang menerima input dari papan kekunci dan atau cara yang nilainya telah diumpukkan oleh pengatur cara. Cuba murid-murid perhatikan dengan teliti apakah kod atau cara yang telah ditambah berdasarkan dua contoh berikut. Murid-murid boleh perhatikan kod atau cara yang telah ditambah bagi membenarkan nilai atau input dimasukkan daripada papan kekunci, iaitu baris pertama import java.util.scanner, baris yang keempat scanner input sama dengan new scanner kurungan system.in, baris keenam in tapak sama dengan input.nextin kurungan. Paparan akan meminta pengguna memasukkan nilai tapak melalui papan kekunci yang mana input ini akan memegang jenis data integer. Baris kesembilan in tinggi sama dengan input.nextin kurungan. Paparan akan meminta pengguna memasukkan nilai tinggi melalui papan kekunci di mana input ini akan memegang jenis data integer. Pengiraan luas adalah berdasarkan masukan input tapak dan tinggi. Output akhir akan mengira luas bagi segitiga tersebut. Output lengkap bagi atau cara yang ditulis ialah seperti berikut. Seterusnya, mari kita lihat contoh kedua, iaitu atau cara yang telah diumpukkan nilai.
Cuba murid-murid lihat kod atau cara pada baris ketiga dan baris keempat. Nilai telah diumpukkan kepada pemboleh ubah tapak dan tinggi, iaitu tapak sama dengan 10 dan tinggi sama dengan 25. Oleh itu, pengguna tidak perlu memasukkan input melalui papan kekunci kerana atau cara telah mengira jawapan berdasarkan nilai yang telah diumpukkan dalam atau cara tersebut. Output yang diberikan merupakan hasil pengiraan bagi luas segitiga tersebut. Murid-murid, tahukah anda perwakilan umpukan di dalam atau cara adalah menggunakan operator. Operator ini dinamakan operator umpukan ataupun assignment operator. Sebagai contoh, in jejari sama dengan 12. Bermaksud nilai integer 12 diumpukan kepada pemboleh ubah jejari. Okey murid-murid, cikgu harap murid-murid semua sudah memahami apa yang telah dipelajari tadi. Sekarang, kita ke segmen uji minda. Mari kita bersama-sama menyelesaikan uji minda yang pertama. Dalam uji minda ini, murid-murid perlu melengkapkan atau cara dengan menulis kod atau cara dalam ruangan yang disediakan. Berdasarkan atau cara ini, murid-murid perlu melengkapkan kod atau cara bagi memastikan atau cara ini dapat diuji lari tanpa sebarang ralat. Cuba murid-murid ingat semula apa yang telah cikgu ajar sebentar tadi. Bagus murid-murid. Mari kita selesaikan dan isikan tempat kosong tersebut. Sekarang, mari kita lihat jawapannya. Baris pertama, murid-murid perlu menulis import java.util.scanner. Baris ke-8, murid-murid perlu menulis string class sama dengan input.nextline kurungan. Baris ke-11, murid-murid perlu menulis in bill murid sama dengan input.nextin kurungan. Baris ke-14, murid-murid perlu menulis char grade sama dengan input.next kurungan .char at kurungan sifar. Cuba murid-murid semak. Adakah jawapan cikgu sama dengan jawapan murid-murid? Jika sama, syabas dan tahniah diucapkan. Bagi yang tidak berjaya, jangan putus asa dan terus mencuba. Mari kita bersama-sama menyelesaikan uji minda yang kedua pula. Cuba murid-murid lihat iklan yang dipaparkan. Anda dikehendaki mencari jumlah bayaran suatu barang apabila diberikan potongan baucer sebanyak RM3. Soalan, berdasarkan masalah tersebut, bina satu atau cara yang membenarkan input dimasukkan dengan menggunakan papan kekunci dan paparkan output senarai barang yang dibeli dan jumlah harganya. Mari kita sama-sama bantu menyelesaikan masalah ini. Untuk memulakan penulisan atau cara lengkap,
murid-murid perlu merancang penyelesaian masalah terlebih dahulu. Mula-mula, murid-murid perlu menyenaraikan semua pemboleh ubah yang terlibat, iaitu pemboleh ubah input dan pemboleh ubah output. Di dalam masalah ini, kita dapati bahawa pemboleh ubah yang terlibat ialah nama barang yang dibeli, bilangan barang tersebut, harga barang yang dibeli dan pengiraan bayaran bagi pembelian tersebut. Kemudian, murid-murid perlu tahu apakah jenis data yang akan digunakan ke atas pemboleh ubah yang tersenarai. Jenis data. Mari kita lihat sama-sama. Bagi pemboleh ubah nama barang, jenis datanya ialah string. Bagi bilangan, menggunakan jenis data integer. Harga pula menggunakan jenis data double. Dan bayaran juga menggunakan jenis data double. Setelah selesai menamakan pemboleh ubah dan jenis data yang terlibat, murid-murid boleh mula menyenaraikan sintaks dan menulis sintaks yang tepat bagi setiap pemboleh ubah beserta jenis data yang dipegang. Sintaks mestilah memenuhi keperluan pengguna untuk memasukkan input melalui papan kekunci. Sintaks untuk pemboleh ubah harga berjenis double. Double harga sama dengan input.next double kurungan. Dan yang terakhir untuk pemboleh ubah bayaran. Baiklah, daripada penerangan cikgu sebentar tadi, masihkah murid-murid ingat lagi apakah kod atau cara yang perlu ditambah untuk membenarkan input daripada papan kekunci? Ha, bagus murid-murid. Sekarang mari kita lihat atau cara untuk menyelesaikan masalah tersebut. Ini ialah contoh atau cara yang dibina untuk menyelesaikan masalah tersebut. Cuba murid-murid lihat output yang dihasilkan. Pengguna perlu memasukkan input barang yang dibeli, bilangan barang dan harga daripada papan kekunci. Adakah atau cara ini dapat menyelesaikan masalah tersebut? Bagus murid-murid. Cikgu harap murid-murid dapat memahami apakah kod atau cara yang perlu ditambah untuk memasukkan input daripada papan kekunci. Dan jangan lupa, setiap input mempunyai jenis data yang berbeza yang perlu diisytiharkan bersama dengan pemboleh ubah. Sebagai rumusan pelajaran pada hari ini, murid-murid dapat mengenal pasti dan menulis atau cara bagi memasukkan input dari papan kekunci berdasarkan jenis data string, integer, double dan char serta memaparkan output. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye!